semalam telah pun tersebar akan satu viral video pembakaran bunga api bertempat di Serdang. Bertempat di Serdang, di Seri Kembangan dalam daerah Serdang. Pada masa itu, boleh kita katakan dia mabuk, telah baling satu mercun. Nah, itu mercun dragon ke arah pengadu dia betul-betul. Jadi menyebabkan serpihan itu kena mata dia. Kena mata dia, iaitu mata sebelah kiri. Kemudian pengadu tegur lelaki tu. Tegur lelaki India tu, kenapa buat macam ni? Dan yang si lelaki India ni pula lagi, dalam keadaan yang sama, datang lagi satu orang lelaki India. Dia panggil seorang lagi dengan nama kenal, yang dikenali dengan nama Saravanan. Datang ke situ terus cakap, "Hey, saya mau potong you all, dan saya mau pecah lu punya kepala." Nampak? On the spot dia cakap macam tu. Jadi pengadu pun rasa dalam keadaan ketakutan. Kemudian lepas dia buat ugutan macam tu, dia keluar. Keluar daripada rumah, pengadu pun terus pergi ke apa nama ni, ke balai untuk buat satu laporan polis. Ekoran daripada itu pula, 13 bulan juga, pada masa yang sama telah dapat satu hebahan daripada DCC kepada semua penugasan-penugasan, bagi tahu bahawa mengarahkan untuk pergi di lokasi tadi. Di lokasi tadi, yang mana lokasi itu adalah lokasi tempat pembakaran mercun tadilah. Jadi satu MPV SL889 dan juga SL944 telah terus, selepas terima aja daripada hebahan daripada DCC tadi, terus pergi ke lokasi. Di lokasi memang betul ada pembakaran mercun secara terbuka. So pihak polis yang MPV tadi menggunakan pembesar suara, menggunakan loud hailer, memberitahu supaya memberhentikan aktiviti itu, tetapi langsung tidak diendahkan. Malahan kalau kita tengok di dalam video berdurasi 19 saat itu tadi, dia letak dia punya mercun ni tadi berhampiran dengan kereta MPV kita. Jadi seperti mana yang tuan-tuan ketahui, anggota MPV tadi dah terperangkap dalam kepungan seramai lebih kurang dalam hampir 80 orang. 70 ke 80 orang daripada yang di belakang tu telah pun ditahan, dihadang kereta, sampailah ke penghujung jalan tu pula telah pun ditahan. Jadi tak boleh masuk mana-mana lah. Dia pun tak boleh keluar. Dia memerhatikan situ. Malahan lebih kurang dalam 30 minit dia berada tertekan di dalam apa nama ni, kepungan sekumpulan lelaki India itu tadi. Pasukan ini diketuai oleh KBSJD Daerah Serdang, DSP Akmal Rizal dan beberapa orang pegawai dan anggotanya telah pergi ke rumah suspek dan dapat tangkap seramai 8 lelaki India. Umur antara 27 sehinggalah ke 53 tahun. Dapatkan semua berita terkini di OOTB Channel. Out of the box.